talam jagung lemak manis. Bagi penyediaan lapisan bawah, campurkan santan, foam beras dan kacau sehingga sebati. Kemudian masukkan gula, tepung custard serta jagung manis dalam tin dan kacau sebati. Untuk kelihatan lebih menarik, letakkan sedikit pewarna kuning. Seterusnya, untuk lapisan atas, masukkan santan, tepung beras, sedikit garam dan gaulkan kesemuanya. Kemudian, sapu rata minyak masak pada acuan. Adunan yang dicampurkan tadi perlu diletakkan di atas dapur sehingga naik wap. Selepas tu, bolehlah kita tuangkan adunan tadi ke dalam acuan dan kukus selama lebih kurang 10 hingga 15 minit. Ulang langkah yang sama untuk lapisan di atas juga. Dah siap, bolehlah dihidangkan. Jumpa lagi. Bye.